susulan kebakaran tapak pelupusan sampah Pulau Burung Nibong Tebal yang menyebabkan penduduk terpaksa dipindahkan dan sekolah terpaksa ditutup. Badan Bukan Kerajaan NGO Sahabat Alam Malaysia SAM meluahkan rasa kesal kerana tindakan tegas tidak diambil. Setiausahanya, S. Mageswari berkata perkara ini mungkin tidak akan berlaku sekiranya tindakan tegas diambil sejak dahulu lagi. Beliau yang juga pegawai penyelidik SAM memberitahu isu ini sudah pun diketengahkan sejak 7 tahun lalu berikutan masalah ekosistem yang berpunca daripada tapak pelupusan sampah terbabit. Mageswari mendakwa keadaan itu telah menyebabkan kemusnahan pokok bakau di kawasan berhampiran, ekoran sisa yang dikeluarkan daripada longgokan sampah berkenaan. Bukan setakat itu, pembiakan ikan turut terjejas memandangkan tapak berkenaan terletak di tepi laut. Tegasnya lagi, masalah yang berpunca sejak tahun 2015 itu menjadi semakin serius apabila kemuncaknya kini menyebabkan kebakaran besar yang mengakibatkan pencemaran udara. Ia sekaligus memaksa penduduk untuk berpindah kerana boleh menyebabkan masalah kesihatan. Isu yang timbul daripada pencemaran daripada tapak pelupusan operasi Pulau Burung ini telah diketengahkan oleh masyarakat, oleh Sahabat Alam Malaysia, oleh nelayan kepada pihak berkuasa yang berkenaan termasuk Kerajaan Negeri Pulau Pinang, Majlis Bandaraya Seberang Perai. Ya. Tetapi kami rasakan tindakan yang diambil tu memang macam mereka anggap isu ini adalah remeh. Jadi kalau kita dapati, jadi mereka rasa yang ini bukannya adalah satu isu yang remeh, mereka tidak ambil tindakan. Sampai sekarang telah menjadi insiden kebakaran yang menjejaskan kesihatan masyarakat. Sampai sudah lebih seminggu, ya sekarang sudah seminggu. Kebakaran masih marak. Kalau dari dulu mereka telah membuat pemantauan yang berkala, mengambil tindakan tegas ke atas apa-apa yang telah tidak dibuat oleh syarikat pengurusan tersebut, mungkin insiden seperti ini tidak akan berlaku. Pendapatnya, pengoperasian tapak pelupusan sampah ini perlu dinaik taraf. Bukan sekadar melonggokkan sampah semata-mata, namun perlu membuat pengasingan sampah secara sistematik yang tidak mendatangkan kesan sampingan. Kemarin, Pengarah Jabatan Alam Sekitar Sharifah Zakiah Zaid Sahab memberitahu pengurusan terlibat sebelum ini pernah beberapa kali dikenakan tindakan atas kesalahan melakukan pembakaran terbuka di tapak pelupusan tersebut.